Thank you. 找你来了一波送。
Macis siapa? Hijau. Nice, nice, nice. Mati akal dia main gitu dah. Apa dia buat? Boleh. Eh, tanya pergi kau. Badan lagi operator. Tekanan lagi badan ni. Tapi masih. Sorry, the camera is not following the ball. Oh God, I forgot. Oh, 50 days. Oh, okay. Yes. The baller here.
Eh, sorry. Alah, ni aku bad. Sorry.